Pagi ini kita teruskan siri mengenai Raja Daud. Okey. Tapi sebelum itu kita mesti tahulah ni latar belakang mengapa ini kita nak mau belajar dari Raja Daud. Di dalam dunia ini ada satu bangsa yang dipanggil bangsa atau umat pilihan Allah. Dan mereka hari ini dikenali sebagai Israel. Mereka ialah keturunan Abraham. Abraham dari Ur, iaitu lebih kurang di Iraq, dipanggil keluar dari sana dan pergi ke Kanan. Kanan hari ini dipanggil Israel. Tuhan buat perjanjian dengan Abraham. Dia berikan tanah itulah kepada Abraham. Tuhan ada hak memberi tanah kepada siapapun dia suka. Kita tak boleh soal. Kerana bumi ini dicipta oleh Allah. Jadi Abraham dijanji akan dapat tanah, akan dapat banyak anak, banyak waris lah, banyak keturunan anak-anak lah. Dan dia akan menjadi berkat kepada dunia melalui dia punya keturunan. Dan sesiapa yang memberkati Abraham akan diberkati. Sesiapa yang kutuk Abraham akan dikutuk. Itu janji Allah kepada Abraham dan keturunannya. Keturunan Abraham ialah melalui Ishak, dia punya anak, dan anak kepada apa ini Ishak, yaitu Yakub. Yakub ada lebih daripada apa ini bukan Ishak dan sudah tua, ada peringatan, ada ganggu sedikit. Melalui Abraham, Ishak dan Yakub. Ishak sebenarnya ada 2 anak, okay? Tapi dia perjanjian hanya melalui Ishak dan Yakub. Dia ada anak, Abraham ada lagi satu anak. Sebenarnya anak yang lain lah, yang bernama Ishmael. Dan dia juga ada isteri baru lepas Sarah meninggal. Tapi Ishmael tidak ada bahagian dalam perjanjian ini. Dan anak Ishak yang lagi satu, Esau, dia tidak ada bahagian dalam perjanjian ini. Tapi mereka semua tinggal di Timur Tengah. Bersama dengan suku yang lain lah. Seperti Moabite lah, seperti Amalekite lah, dan Hittite lah, dan seterusnya. Orang yang tidak masuk dalam perjanjian ini dengan Abraham, mereka ada peluang nanti. Ada peluang nanti. Dan ada lagi satu perjanjian yang akan datang nanti. Dan semua orang ada peluang masuk dalam perjanjian dengan Allah. Tapi dia mula perjanjian dengan Abraham. Dan keturunan Abraham dipanggil orang dalam atau manusia di dalam perjanjian. Manusia dalam perjanjian. Tapi di Timur Tengah ada orang yang tidak ada dalam perjanjian. Dan mereka bermusuhlah.
Kerana apa mereka bermusuh? Kebencian dan permusuhan mula dari saat Ismail dihalau keluar dari keluarga Abraham. Dan permusuhan antara Esau dengan Yakub mula hari itu Yakub mengambil hak kesulungan yang sebenarnya kepunyaan Esau. Jadi mereka berperang dan bermusuh dan benci satu sama lain sampai hari ini. Jadi apa yang berlaku di Gaza hari ini ialah sambunganlah dari permusuhan dan kebencian ini. Hari ini kita mau bicara tentang salah seorang dari keturunan Abraham ini. Ini ialah keturunan Abraham melalui Ishak, Yakub dan Yehuda, salah seorang anak Yakub. Dan orang itu yang kita akan bicara hari ini, dan namanya ialah Daud. Dan dia dipilih istimewa oleh Allah untuk menjadi raja kedua bangsa Israel. Jadi kita sudah mula siri itu. Orang yang terpilih Allah ini nama Daud ialah orang yang mempunyai hati yang mau ikut Allah saja. A man after God's own heart. Tetapi kita dengar juga orang yang mau ikut Tuhan dan yang disanjung tinggi dan disukai oleh Allah ini, dia pedaikan hati Allah. Kerana dalam dia perjalanan di hadapan Allah mentadbir Israel, dia raja yang paling hebat sekali di antara semua raja Israel dan Yehuda. Tapi akhirnya dia jatuhlah. Dan sebab itu dia pedaikan hati Allah. Hari ini kita akan belajar ajaranlah dari Raja Daud ini. Dari 2 Samuel bab 23. Jadi kalau kamu ada Alkitab, bukalah kepada 2 Samuel 23. Jadi kita akan belajar dari kata-kata akhir. Kata-kata akhir Raja Daud. Kata-kata akhir Raja Daud. Inilah kata-kata terakhir Daud. Kata-kata Daud anak Isai, kata-kata orang yang disanjung tinggi, orang yang ini disanjung tinggi tidak dinyatakan disanjung tinggi oleh siapa. Ya, dia betul dia disanjung tinggi oleh rakyat Israel. Tapi dalam NIV dia dikata disanjung tinggi oleh Allah. Okey? Jadi ingat dia disanjung tinggi oleh Allah. Orang yang dilantik oleh Allah Yakub dan pengubah mazmur di Israel. Roh Allah berbicara dengan perantaranku dan firman-Nya ada di lidahku.
Di sini timbul satu soalan. Mengapa kita harus dengar cakap Raja Daud? Bukankah dia orang yang berdosa? Ya betul lah dia berdosa. Tetapi akhirnya dia sudah menyesal. Dia terus mengaku dosanya. Dan dia tanggung semua akibat daripada dosa itu. Dia kehilangan dia punya takhta dan dia punya keluarga hancur. Itu akibat daripada dia punya dosa. Tapi dia sudah dipilih Allah. Dia sudah dipilih Allah. Dia orang yang dikasihi Allah. Dan sebab itu dia ada banyak kejayaan. Tetapi akhirnya dia jatuh. Walaupun dia jatuh, dia tetap ialah Israel punya pemazmur. Di dalam Alkitab ada 150 mazmur. Dan hampir 50% ini ditulis oleh Daud. Dan kita belajar dari sana. Jadi Daud sudah berdosa. Sebenarnya tidak ada satu orang yang tidak ada dosa. Termasuk orang yang berdiri di sini. Kita semua ada dosa. Dan kita hanya diperbenarkan oleh kerana kita percaya Tuhan atau percaya Yesus Kristus. Di dalam perjanjian lama dan perjanjian baru, yaitu di dalam seluruh Alkitab, ada hanya satu saja cara macam mana kita selamat dari dosa kita, yaitu melalui iman. Daud bukan orang yang tidak ada dosa. Abraham juga bukan orang yang tidak ada dosa. Kalau kita baca di riwayat Abraham, dia banyak kali sudah berdosa besar. Tapi dia memang dipilih Allah. Dia dikatakan orang benar. Mengapa dia orang benar? Alkitab kata dalam Kejadian, Abraham percaya Allah dan hal itu dihitungkan kepada dia sebagai perbenaran. Dan hari ini kita yang duduk di sini dan online, kalau kita percaya Tuhan, kita juga diperbenarkan. Bukan perbuatan, bukan oleh kerana kita orang buat atau buat hal yang baik, tetapi oleh kerana iman dan diberi kepada kita melalui kasih kurnia. Jadi Daud ini orang berdosa, tapi dia dipilih Allah lah. Kita tak boleh soal lah. Paulus kata, siapa kita? Kita ni tembikar lah. Dan tukang tembikar, dia suka hati, dia mau buat satu tembikar macam itu, dia mau buat satu tembikar macam itu dia punya hak lah. Kita jangan soal. Jadi kita terima sajalah, kita dengar kata-kata akhir Raja Daud, walaupun dia sudah berdosa dan banyak membedaikan hati Allah. Tapi dia menyesal, dia bertaubat dan dia tanggung akibat yang jatuh kepada dia. Jadi inilah sebabnya kita harus dengar cakap akhir Raja Daud. Kerana dia orang yang disanjung tinggi oleh Allah, dia dilantik oleh Allah, dia ialah pengguna mazmur Allah Israel. Roh Allah menggunakan David sebagai perantara. Dan ucapan David, kata-kata David itu ialah firman Allah. Ada di dalam sini. Next. Apa yang kita akan belajar dari Daud hari ini ialah 3 message. 3.
3 message. Message yang pertama ialah dari ayat 3 dan 4. Allah Israel berfirman, batu pejal Israel berfirman kepadaku, seorang yang memerintah rakyat dengan adil, yang memerintah dengan takut kepada Allah, adalah seperti fajar menyingsing pada waktu matahari terbit pada pagi yang tidak berawan, ketika rumput muda tumbuh dari bumi oleh cahaya selepas hujan. Ini Daud. Dia mentadbir Israel dengan adil dan dengan takut akan Tuhan. Dan kerana itu dia diibaratkan sebagai cahaya yang datang lepas malam. Dia diibaratkan sebagai cahaya yang datang lepas hujan. Ini dia diterima dengan baik. Semua rakyat sanjung tinggi dia, suka dia, sayang dia. Kerana dia ini raja yang hebat. Dia hebat bukan saja kerana dia kalahkan Goliat. Dia hebat bukan kerana dia ada 30 lebih orang waris Satria, warrior lah yang hebat. Antaranya Uraya, yang dia beristri ditiduri oleh Daud. Itulah dosa yang besar itu. Dan akhirnya dibunuh oleh Daud. David hebat bukan kerana itu saja. David hebat kerana dia mentadbir Israel dengan adil dan takut akan Tuhan. Dan semua rakyat sayang dia, terima dia. Semua orang mau salam dengan dia. Di negara ini, orang yang disanjung tinggi, rakyat mau cium dia punya tangan. Jadi itu ialah message pertama, dan message kedua balik ke yang asal ni 1, 2, 3 itu message. Message kedua ialah ayat 5. Iaitu mengenai Allah memelihara keluarga memelihara umat pilihannya Israel, dan keluarga Daud ada perjanjian khusus oleh Allah. Itu message kedua. Ingat, Daud ini antara satu orang yang dikatakan orang di dalam perjanjian. Dan message nombor 3 ialah ayat 6, yaitu mengenai berhati-hati waktu urusan dengan orang yang berakhlak rendah. Okey, kita mula sekarang dengan message pertama. Message pertama ialah sesiapa yang mentadbir negara atau syarikat atau company atau sekolah harus mentadbir dengan adil dan takut akan Tuhan. Kalau raja itu atau pengurus itu atau CEO itu atau pengetua sekolah itu mentadbir dengan adil dan takut akan Tuhan, dia berkat adalah besar. Dia akan berjaya. Tidak banyak orang di sini akan menjadi CEO. Tapi kita semua
akan menjadi kepala kepada kita punya keluarga. Dan kalau kamu menjadi kepala kepada, iaitu suamilah atau bapa, kamu harus mentadbir keluarga kamu dengan adil dan takut akan Tuhan. Dan Tuhan akan berkati kamu. Jadi apakah aplikasi itu? Itulah aplikasi. Tetapi ada aplikasi yang lebih besar. Itu nombor satu, kita harus berdoa untuk pentadbiran negara ini. Pentadbiran negara ini di bawah Perdana Menteri. Tapi ada satu pihak yang sangat berkuasa, iaitu yang di Persekutuan Agong. Dan mulai tahun hadapan 31 Januari 2024 kita ada agong yang baru. Dan dia ada kuasa yang besar untuk mengampuni atau tidak mengampuni Najib Razak. Okay? Jadi kita patut berdoa dengan kuat supaya yang di Persekutuan Agong akan bertakbir dengan adil dan takut akan Tuhan. Ini sangat penting untuk negara ini. Kita punya Perdana Menteri juga patut kita berdoa untuk dia, supaya dia mentadbir negara ini dengan adil dan takut akan Tuhan. Keadaan politik di dalam negara ini sangat-sangat toksik. Banyak racun. Rakyat negara ini bukan pandang ke satu hala. Ini visi kami dan kita semua akan menuju ke sana. Negara ini ada yang mau menuju ke sana, ada yang mau menuju ke sana, ada yang mau menuju ke sana. Sebab itu dalam pilihan raya tidak ada satu parti yang dapat majoriti. Hari ini kerajaan ialah kerajaan campuran lah di antara orang yang pada satu masa ialah musuh politik. Jadi kita kena berdoa kuat-kuat untuk Perdana Menteri. Kerana dia kena buat banyak berkompromi. Dan dia sudah berkompromi banyak. Macam mana mau mentadbir negara dengan musuh-musuh politik yang dulu. Dia kena berkompromi. Tapi kita kuat berdoa supaya walaupun dia kena berkompromi, dia tidak akan lari dari apa yang adil, apa yang benar, dan apa yang takut akan Tuhan. Kita kena buat itu. Kalau tidak, negara ini hancur. Ada banyak berita lah, dia sudah kompromi, dia sudah buat banyak kompromi. Sehingga ada orang yang undi untuk dia, mulai menyesal lah. Kita kena berdoa kuat untuk PM kita. Supaya di dalam dia punya keputusan politik, dia tidak lari daripada apa yang adil, apa yang benar, dan apa yang betul-betul disanjung tinggi oleh Tuhan. Dan aplikasi yang lain itu untuk kita sendiri, biarlah kita mentadbir kita punya keluarga atau syarikat dengan adil dan takut akan Tuhan. Itu penting. Kalau kita mau diberkati Tuhan. Mesej kedua. Dia mulai dengan ayat 5. Izinkan saya baca dan kamu ikut. Bukankah seperti itu keluargaku di hadapan Allah? Sebabnya dia telah mengadakan suatu perjanjian kekal denganku, teratur dengan segala-galanya dan terjamin. Bukankah dia yang menubuhkan segala keselamatanku dan segala
hasratku. Mesej kedua ialah kepada orang dalam perjanjian. Daud dan sukunya ialah umat di dalam perjanjian. Tapi itu ialah perjanjian lama. Hari ini ada satu perjanjian yang baru, didasari oleh satu keturunan Yahuda, satu keturunan Daud, yaitu nama orang itu ialah Yesus Kristus. Di atas Yesus Kristuslah mulanya Tuhan buat perjanjian baru. Dan di dalam perjanjian baru ini, keturunan Ishak, keturunan Ismail, termasuk kita yang ada di sini, ada peluang untuk masuk ke dalam perjanjian itu. Okey? Dan hari ini semua yang duduk di sini dan online, kamu ialah orang di dalam perjanjian. Dan oleh kerana kamu, kita semua ialah orang di dalam perjanjian, kita bersyukur kerana kita ini telah dipilih oleh Allah. Yang duduk di sini semua yang beriman kepada Yesus Kristus, kamu ialah orang yang terpilih, seperti keturunan Abraham terpilih. Tapi itu di dalam perjanjian lama. Hari ini, mereka di dalam perjanjian lama, banyak mereka ini dia tidak mengakui Yesus Kristus sebagai Tuhan. Lepas itu, dia sudah bertindak kelebihan lah. Di dalam perjanjian lama, ada peraturan, satu mata ganti satu mata, satu gigi ganti satu gigi. Ini bukan ajar kita buat balas dendam. Ini bukan ajar Israel balas dendam. Ini beritahu kepada Israel dalam balas dendam mesti ada dia punya hak. Okey? Satu biji mata, satu biji mata. Satu gigi, satu gigi. Hari ini Israel, you ambil satu mata, dia akan ambil kami 10 biji mata. Jadi Israel sudah bertindak kelebihan. Sehingga di dalam perang Gaza ini, saya fikir sudah ada sampai 6,000 orang yang civilian termasuk kanak-kanak sudah dibunuh. Ini hanya balaslah apa yang Hamas buat. Dan Hamas bukan Palestin, Hamas ialah terrorist organization. Orang Palestin ini sebenarnya tak mau Hamas. Mereka buat silap oleh kerana pilih Hamas. Dan lepas Hamas bertakbir, tidak ada pilihan raya lagi. Okey? Jadi, aplikasi kepada kita supaya orang di dalam perjanjian, kita belajar ini. Daud ada perjanjian yang khusus, iaitu dia punya takhta akan kekal untuk selama-lamanya. Dan orang keturunannya yang duduk atas takhta untuk selama-lamanya lah orang yang kita sudah sebut nama, yaitu Yesus Kristus. Yesus Kristus ialah Raja Kerajaan Allah. Dan dia akan bertakhta untuk selama-lamanya. Janji kepada Daud digenapi oleh Yesus Kristus.
Dan Yesus Kristus ialah dasar untuk perjanjian baru, dan kita ada satu bahagian di dalam perjanjian baru. Jadi ini peringatan kepada kita lah. Ini ada kena mengenai dengan kita perjanjian kepada Daud, perjanjian kepada Israel. Saya nak tahu beritahu kepada kamu hari ini, kita semua ini sebenarnya ialah Israel yang baru. Mengapa saya kata maksud itu? Atas dasar ini. Galatia 3. Okey, hari ini kita ialah Israel baru yang terpilih. Galatia 3. Samalah sebagai Abraham, dia mempercayai Allah dan hal itu diperhitungkan bagi ia sebagai perbenaran. Tadi saya kata di dalam Alkitab perjanjian lama atau baru ada hanya satu cara macam mana kita dapat jadi benar, iaitu melalui iman. Oleh itu ketahuilah, hanya mereka yang beriman dianggap anak cucu Abraham. Siapa anak cucu Abraham? Anak cucu Abraham ialah Israel. Nah, hari ini kita juga orang yang percaya Tuhan. Dan kita oleh kerana iman, kita dianggapkan sebagai keturunan Abraham. Oleh sebab telah diketahui bahawa Allah akan memperbenar bangsa asing melalui iman. Kitab suci telah menyampaikan Injil itu kepada Abraham terlebih dahulu. Melalui engkau semua bangsa akan diberkati. Dengan demikian semua orang yang beriman diberkati bersama Abraham yang beriman. Oleh kerana iman, kita sudah menjadi keturunan Abraham. Keturunan Abraham ialah Israel. Kita menjadi Israel yang baru melalui iman. Daud, bangsa Israel ialah keturunan Abraham oleh kerana lahiriah, kelahiran darah. Kita melalui iman. Tapi kita semua sekarang menjadi Israel yang baru, iaitu manusia di dalam perjanjian. Mengapa saya kata kita semua dipilih? Ya, ini dia, Efesus 1. Segala puji bagi Allah Bapa Tuhan kita Yesus Kristus yang telah memberkati kita dengan segala berkat rohani di syurga dalam Kristus. Sebabnya Dia telah memilih kita dalam Kristus sebelum dunia ini dijadikan supaya kita suci dan tidak bercela di hadapan Dia. Kita semua orang yang terpilih, okay? Sebagai Abraham dan dia punya keturunan terpilih. Hari ini kita menjadi Israel baru dan kita ialah orang yang terpilih. Terpilih bila? Terpilih sebelum dunia dijadikan. Jadi hari ini sebagai orang dalam perjanjian,
Kita semua orang dalam perjanjian. Kita anak Allah, kita Israel baru melalui iman. Oleh kerana kita ialah orang di dalam perjanjian dan orang pilihan Allah, kita mesti hidup dengan suci dan tidak bercela. Itu adalah sebab pertama Allah pilih kita supaya kita hidup suci dan tidak bercela. Tapi kita ada tanggungjawab yang lain. Sebagai orang yang dipilih oleh Allah sebagai umat atau keturunan Abraham, kita ada tanggung jawab. Kita biar tanggung jawab banyaklah, kita kena hidup beriman lah, okey? Kita kena hidup beriman. Dan beriman artinya kita laku adil, kita takut akan Tuhan, kita menjadi saksi, kita dipilih untuk sambungkan kerja Yesus Kristus. Apakah kerja Yesus Kristus? Waktu dia datang, Yesus Kristus datang ke dunia untuk selamatkan orang yang berdosa. Dan kita dipilih bukan saja untuk pergi surga, kita dipilih untuk meneruskan kerja Yesus Kristus. Yesus Kristus ada di surga. Dia punya kaki dan tangan ada di sini, duduk di sini pagi ini. Dan kita ada kerja. Saya selalu suka pakai bahawa kita semua ialah dalam satu kapal yang sedang berlayar menuju ke surga. Dan di dalam kapal ini tidak ada turis, okey? Tidak ada penumpang. Semua yang ada dalam kapal yang sedang menuju ke surga itu adalah sailor. Kita ialah anak kapal dan masing-masing ada kita punya kerja. Tidak ada turis, tidak ada penumpang. Jadi kita sebagai orang yang terpilih, orang di dalam perjanjian, kita ada tanggung jawab. Mesej ketiga. Tetapi orang yang rendah akhlak semuanya seperti duri yang dihamburkan, sebab mereka tidak dapat diambil dengan tangan. Orang yang ingin menyentuh mereka harus berlengkap dengan besi atau ganggang tombak, dan dengan api mereka akan dibakar habis di tempat mereka. Mesej ketiga ialah berhati-hati waktu kamu berurusan dengan manusia yang rendah akhlak. Di belakang rumah saya tanam satu pokok. Dia daun boleh dimakan. Tapi dia ada duri. Jadi waktu saya mau petik dia daun untuk dimasak, saya kena berhati-hati. Kalau tak ada, saya punya tangan kena duri. Jadi orang yang rendah akhlak diibaratkan sebagai itu renek yang ada duri. Kalau kita mau potong renek itu untuk dibakar, kita bukan pakai parang macam itu dah potong. Sebenarnya kita kena pakai parang yang handle-nya sangat panjang. Ada parang yang pendek 8 inci saja. Tapi saya ada satu parang yang panjang macam itu. Itu boleh pakai untuk potong renek yang berduri. Hati-hati, kalau tak ada nanti kena duri. Jadi apakah aplikasi untuk kita? Jadi aplikasi untuk kita ialah
kita berhati-hatilah waktu berurusan dengan orang yang akhlaknya rendah. Di dalam apa ini 2 Korintus 6, janganlah berpasangan dengan orang yang tidak beriman. Pasangan begitu tidak sepadan kerana adakah persamaan antara yang benar dengan yang derhaka? Dapatkah terang bersatu dengan gelap? Adakah muafakat antara Kristus dengan belia? Belia ini iblis. Adakah kesamaan antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman? Ini mengenai orang yang tidak beriman. Tapi siapa itu orang yang rendah akhlak? Ada orang yang beriman yang rendah akhlak? Adakah? You jawab sendirilah. Jadi aplikasi untuk kita ialah waktu kita berurusan dengan orang yang berakhlak rendah, berhati-hati. Jangan cepat-cepat pergi mulai satu partnership bisnes dengan orang yang berakhlak rendah. Kamu akan kena duri. Sesiapa yang pergi invest di dalam My Airline, ya sudah lingkup airline itu, kalau ada Kristian yang masuk invest di dalam airline itu, habis. Tak perlulah Kristian habis, semua orang yang masuk habislah. Okey? Jadi kalau kamu mau buka bisnes, berhati-hati. Jangan pergi mula partnership dengan orang yang berakhlak rendah. Nombor 2, jangan kahwin dengan orang yang berakhlak rendah. Buruk dan pada akan berlangsung. Ini aplikasi untuk kita pagi ini. Ini message ketiga, okey? Jadi kesimpulannya, kita belajar dari Daud, kita belajar dari Raja Daud. Ada satu cara untuk hidup atas bumi ini yang akan membawa berkat. Dan cara itu ialah hidup atas bumi ini dengan adil dan takut akan Tuhan. Kita semua ialah orang dalam perjanjian seperti Daud. Tapi ini bukan terjamin bahawa kita tidak ada kemungkinan jatuh. Kerana jalan yang menuju ke surga itu, dia sempit dan lurus. Dan di tepi ada duri. Jalan yang menuju ke surga harus dijalani dengan adil, penuh dengan kasih, penuh dengan takut akan Tuhan. Tapi kita kena berhati-hati. Kerana jalan ini penuh dengan duri, percubaan dan penggodaan. Okey? Raja Daud dia mula dengan baik. Kita semua mula dengan baik. Langkah yang paling bijak yang kita buat ialah percaya dalam Yesus Kristus. Itu sudah permulaan yang baik. Mari kita teruskan dengan permulaan dan baik
dan hidup suci tidak bercela, supaya kita terus diberkati. Jangan menjadi Daud. Dia mula dengan baik, tetapi dia akhiri dengan tidak baik. Dan dia terima semua dia punya akibat. Mari kita menjadi orang yang berjalan di atas jalan yang sempit dan lurus dan menuju ke syurga. Sampai akhir kita setia sampai akhir. Tuhan berkati. They clap for you. Let's clap for him one more time. Thank you Patang, puji Tuhan kerana kita telah mendengar bahagian firman Tuhan yang sangat baik, ya, puji Tuhan. Haleluya. Kita diperingati bahawa hidup ini adalah hidup untuk menyenangkan hati Tuhan. Amin. Ya. Kita semua mahu mempunyai hati seperti Daud juga. Bermula dengan Daud, kita akhiri dengan hati yang baik dengan Tuhan. Amin. Ya. Haleluya. Mari kita sama-sama bangkit. Kita menyanyi bahagian firman, menyanyi lagu last song. Ya. Dan apabila kita menyanyi lagu ini, mari sama-sama kita berfikir. Soalan yang pertama yang mahu kita fikirkan ialah apakah kita benar-benar mempercayai Yesus Kristus sebagai juru selamat dalam kehidupan kita? That is the first question. Apakah kita benar-benar percaya? Do you really believe? Do you believe with all your heart? Apakah kita benar-benar percaya dengan sepenuh hati kita? Hati kita adalah hati yang licik. Pada apabila kita menyanyi lagu ini, sama-sama kita berbicara kepada Tuhan dalam hati kita. Do I really believe in God? Itu soalan yang pertama. Dan di dalam soalan yang kedua ialah, kalau kita benar-benar percaya kepada Yesus Kristus, kalau kita percaya bahawa kita adalah orang di dalam perjanjian baru, apakah Yesus mahu kita menang ataupun apakah Yesus mahu kita kalah di dalam kehidupan rohani kita? Dan mungkin ada di dalam hidup kita, di dalam beberapa lama ini kita menyakiti hati Tuhan, yes. Ada kita berdosa kepada Tuhan. Ada yang kita mengatakan, ya Tuhan, saya beginilah. Dan saya tidak ada harapan. Ada di antara kita yang mengatakan, Tuhan, saya telah meminta ampun, tapi saya masih lagi rasa bersalah. Mungkin ada di antara kita yang di dalam depression. Mungkin ada di antara kita yang mengalah. Okay, Lord, inilah saya tidak akan berubah. Saya tidak akan menang. That's the lie of the devil. Dan mari sama-sama kita serahkan diri kita kepada Tuhan dan mengatakan, Tuhan, first of all, saya percaya kepada Tuhan. Secondly, saya percaya bahawa Yesus menang ke atas segala strategi iblis. Dan yang ketiga, maukah kita menyerahkan diri kita kepada Tuhan? Do you want to surrender? Because it is not by power, it's not by might, but by my spirit, says the Lord. Bukan dengan kekuatan kita, tetapi melalui roh Tuhan yang dapat kita lakukan. Tuhan akan membantu kita dalam perjalanan rohani kita. That is the third question. Do you want it?
Mari sama-sama kita nyanyikan lagu ini. Haleluya. Berdiam di dalam rumah-Mu, ya Tuhan. Berdiam di dalam rumah-Mu. Satu hal yang ku minta. Yes Lord, ini adalah doa kami Tuhan. Menikmati bait-Mu Tuhan. Satu hal Yes God. Berdiam di dalam rumah-Mu. Satu hal yang ku minta. Menikmati bait-Mu satu hari di pelataran-Mu daripada 1000 hari di tempat lain. Memuji-Mu, menyembah-Mu, Kau Allah yang hidup, dan menikmati semua kemurahan-Mu. Lebih baik satu hari di pelataran-Mu daripada 1000 hari di tempat lain. Oh, memuji-Mu, memuji-Mu, menyembah-Mu, Kau Allah yang hidup, dan menikmati semua kemurahan-Mu, dan menikmati semua kemurahan-Mu, dan Haleluya. Haleluya. menikmati semua kemurahan-Mu. Haleluya. Haleluya. Ya Tuhan, kita semua telah mendengar bahagian firman Tuhan yang telah disampaikan. Dan kita semua tahu bahwa bahagian firman Tuhan yang disampaikan tidak akan kembali dengan sia-sia. Tetapi bahagian firman Tuhan ini akan menukar hati kita. Bahagian firman Tuhan ini akan melaksanakan apa yang Tuhan kehendaki di dalam hati kita. Dan apa yang disampaikan akan berhasil 30, 60, 100 kali ganda. Dan pada hari ini Tuhan telah mengingati kita. Apakah kita mau hati kita seperti Daud? Apakah kita mau supaya kita dekat, kita belajar daripada apa yang telah disampaikan untuk hari ini?
Mungkin hari ini Tuhan mahu mengingatkan kita sekali lagi supaya kita menjaga hati kita, kondisi hati kita. Mungkin Tuhan mahu kita melalui satu proses. Kalau hati kita yang lepas adalah hati yang keras, hati yang batu, hati yang tidak sensitif kepada Tuhan. Mungkin Tuhan mau melakukan satu proses pembedahan yang baru untuk kita untuk hari ini. A new surgery of your heart. Satu pembedahan yang baru dalam hati kita, supaya kita mempunyai hati yang lembut, hati yang mengasihi Tuhan, hati yang sentiasa mahu inginkan kehendak Tuhan dalam hidup kita. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Ciptakan hati yang bersih dalam diriku, ya Tuhan, dan pulihkan semangat wajah dalam jiwaku. Oh Tuhan, inilah doa kami. Doa kami sebagai jemaat-Mu yang kurang sempurna, tetapi kami tahu Engkau sempurna dan Engkau yang akan menyempurnakan kami. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan hidup kami. Kami serahkan sisa-sisa hidup kami di dalam dunia ini ke tangan-Mu Tuhan. Biarlah kami menjadi lebih seperti Kristus. Mari jemaat-jemaat Tuhan, mari kita semua angkat tangan. Mari kita terima berkat Tuhan untuk hari ini. Sebelum kita pulang, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan kepada kita semua yang diberkati Tuhan, mari sama-sama kita katakan amin. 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 Amin.